بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهلو عقدة من لساني يفقه قولي سأبدأ هذه المرحلة بصورة الفاتحة أمين الله بLESS أو learning إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال okay talking pasal kalau nak doa kan dia kena macam kena angkat tangan macam ni. So dia punya line ni cantum. So angkat tangan macam ni. And I I think it's very um, beautiful how she share the experience that she had um, before. Dia tak dia tak macam dia tak menangkap betul, betul lah. Dia just macam biasalah kalau kita doa kan kita gini, kan kita macam sanda-sanda kan. So to hear from her, you know, her journey is very inspiring. I think she's an icon. Everybody loves her. I'm, I'm sure that her journey is somebody who is young, macam orang-orang muda lah, uh, akan inspired lah dengan dia kan. Mm. Okay. So that is one. Maknanya kalau doa, letakkan niat, letakkan hati. Kalau Ustaz Sony selalu cakap apa, put your heart into the doa maknanya hati yang lalai Allah tidak akan terima doa dia. So, kadang-kadang kita dalam keadaan yang macam nak doa tu macam hati kita ni masih belum betul-betul be present. So, um when we have that moment, I think it's best for us to just sit down and mungkin tenangkan dulu hati tu sebelum kita doa. So, macam kalau kita doakan saya nak doa apa macam malu macam ya Allah state aku ni kita tengah tak ada state yang stable lepas tu kita nak doa pula nak cakap macam-macam nak minta macam-macam kan it is it's not um kalau adab lah maknanya kita perlu ada adab okay so today we're going to talk about soulmate ataupun rolemate. so do you find this topic relatable how do you understand from this topic today maybe you can reply on the chat or if you want to unmute yourself also can what do you probably understand from the title ke tak? have you heard of this yes I just heard it also you heard from from who um I, tak ingat lah, uh, you I think I think Professor Mohaya is it yeah. Yang cakap, um uh macam just just what responsibility but there's no connection in between husband yeah. and wife Yeah. yeah. How do how do you feel about that relationship? Um, boring lah honestly. <laughs> Betul kan? Yeah. So we feel um mm. macam date lah. I would say I, okay. I I call it date marriage. Macam buat apa kahwin? Ah <laughs> uh, okay. Uh, macam gitu juga kan macam buat perkahwin kalau kita nak hidup sendiri-sendiri kan tapi sebenarnya ada tujuan dalam perkahwinan tu untuk kita bina tanggungjawab and at the same time bina kasih sayang dia bukan macam kita selalu bila kahwin kita nak pasangan kita happykan kita tapi sebenarnya right. kita kena sama-sama together work on that and that is something i think it's not easy especially where we don't have example and we do not See that often You know Macam tak ada cerita-cerita Yang real Real story I'm not talking about Instagram reels I'm not talking about TikTok reels All that no We're talking yes, And then especially When you Already subconsciously Dah absorb dengan Your parents way of marriage <laughs> Yeah So macam bila kita dah kita ada pengalaman yang mungkin tak baik. So kita rasa seolah-olah macam itu pun akan jadi kitanya pengalaman. Okay, so let us just reset and tell ourselves that okay, hari ni saya nak jadi soulmate suami saya atau saya nak jadi rolemate suami saya. So kalau rolemate dalam rumah tangga, of course you know your role as a wife, you know your role as a mother, you do that. Kalau rolemate as a father and rolemate as a husband, you do that. So maknanya tak ada connection of the soul. That's what it's it means. Maknanya difference dia. And when I hear this from uh, Professor Muhaya juga, I feel she is very relatable because I think coming from someone who is very educated, yang ada, you know, doctor, yang seorang yang sangat, you know, um, dikagumi oleh masyarakat, membawa topik yang sangat sensitif. And I think it doesn't... Um, people don't talk about this in in a normal syarahan or in a normal place because a lot of people have this thing macam superficial. Uh, so kebanyakannya this kind of topic akan keluar dekat social media lah sebab social media have the freedom right for you to speak the truth and all that. Tapi kalau dekat dalam class setting kita masih jaga macam kita kita of course kita perlu jagalah ada adab dengan guru and all that. tapi saya rasa benda ni sangat penting sebab dia berlaku dekat rumah. Dia berlaku dekat semua tempat. Dia berlaku dekat hari raya. Dia berlaku dekat tepi jalan. Dia berlaku kat mana-mana. So kalau you tak bawa cerita real life from tepi jalan tu ataupun dekat rumah, then macam mana you nak settlekan the real problem kan? So kalau kita talk about problem, is always about the common problems that we have. Financial lah, mungkin physical abuse. But there are also problem like emotional abuse. There are also problem like, you know, these these things that is not spoken yang tak di yang dah tak yang tak di you know bicarakan. So kalau kita nak cakap pasal apa tanggungjawab seorang suami, apa tanggungjawab seorang isteri? Okay, we go with the role first. Okay. Apa tanggungjawab seorang suami? Kita dah pernah cakap on the last episode about menyelamatkan isteri dan anak-anak dari api neraka. So that is tanggungjawab seorang suami. Tanggungjawab isteri pula menjadi seorang isteri yang taat pada suami. So kita perlu tahu tanggungjawab kita. Kita be clear with our tanggungjawab. Okay, I'm clear with my tanggungjawab. And then the next thing, are we doing our role with our children? Kalau role sebagai seorang bapa, dia perlu menyelamatkan isteri dan anak-anak dari neraka. Jadi dia perlu apa sebagai seorang bapa? Maybe you can can guess apa yang seorang bapa perlu buat untuk dia selamatkan anak-anak dia daripada api neraka. Apa yang mungkin seorang bapa ni perlu buat? I think we talk about this also in our class. Mungkin ada sikit, mungkin tak banyak. Tapi apa yang perlu seorang bapa tu buat? Dia perlu provide, kan? Dia perlu provide something untuk keluarga tu. Jadi dia boleh selamatkan keluarga tu. So provide knowledge, provide mungkin uh, duit untuk selamat keselamatan, provide all that. Maknanya dia jadi provider dalam rumah. Sebagai isteri pula, you perlu jalankan role you sebagai seorang ibu jadi teacher dekat rumah. So satu provider, satu teacher ataupun they call it another word nurturer. So you nurture your children with, you know, with Dean and then you provide your children or your wife with Dean also. So this is not happening in all home, betul tak? So kalau kita nak cakap pasal tanggungjawab, kita akan memanglah ni tanggungjawab suami. Habis kalau suami saya tak buat, macam mana saya nak ajar anak-anak saya? Macam, macam gitu kan? So we have this kind of fight. Ni maknanya marriage with religion pula dipanggil. Marriage with religion maknanya you Kawin dengan agama You bukan kawin dengan suami you tau You kawin dengan agama sebab you ber, Berterikat Dengan satu sama lain okay ini agama You ini agama ini agama Kita perlu jalankan tanggungjawab kita You jalankan tanggungjawab you I jalankan tanggungjawab I So ada ber, sifat berkira Kat situ so bila Allah Satukan kita adakah Allah tahu Kita tak ada agama yang Stable mesti Allah tahu Kan sebab tu Allah satukan kita. Jadi Allah nak agama kita makin naik. So agama kita perlu naik setiap hari. Kan? Jadi Allah kalau satukan kita maknanya Allah tak tahu ke kau dengan dia ni match. Ke Allah macam eh tak lah, kau tak match. Mesti Allah tahu jodoh yang terbaik untuk kita. So kalau kita nak ikut religion tadi, kita cakap pasal religion eh. Kita akan ada rasa macam judgement, ada rasa berkira nak buat ni nak buat tu. Kenapa saya? Kenapa bukan suami saya? All that. So kalau isteri pula, kenapa saya pula nak buat jaga anak? Kenapa bukan isteri saya? Saya kan nak kena kerja. So kita ada sifat berkira dalam rumah tangga. So kalau kita ada sifat berkira ni, macam mana kita nak work as a team? Tak boleh. Sebab tu kalau kita play only role then it's dead. It's just about jalankan tanggungjawab setiap hari, rutin aja. So it's all about routine. Dia tak ada spark. So, macam mana kita nak make it work now? Macam mana kita nak pergi dekat soulmate? Firstly, kita perlu tahu siapa yang jaga kita punya soul. So, kalau kita tak ada, kita tak tahu siapa yang jaga kita punya soul. Dan kita tak tahulah macam mana nak repair. Tapi kalau kita tahu, okay saya tahu yang jaga jiwa saya, Allah. Yang pegang hati suami saya, Allah. So, kita tahu, okay kita perlu pergi dekat yang menjaga soul. Okay kita perlu pergi tempat yang menjaga soul untuk kita betulkan balik perkahwinan tu. Jadi kalau kita dah tahu, okay, yang jaga soul saya Allah. Jadi apa pun yang jadi Allah, Allah yang pegang hati saya. Jadi saya tak ada rasa ragu-ragu dengan perkahwinan saya. Saya dah fix betul-betul saya punya soul tu saya tahu, okay, ini milik Allah saya perlu berikan balik jiwa saya kepada Allah. Maknanya go back to Allah. Jadi saya go back to Allah. Sebelum saya nak masuk dalam rumah tangga tu. So rumah tangga ni kira macam another job. Your soul is your job. But being a soulmate to someone is also another job. You have to work on your marriage. Means you have to work on something else other than yourself Betul tak? So you need to work on yourself first means you have to check your soul. Boleh ke soul yang tak bersih? Lepas tu you nak work on the marriage jadi soulmate. Jadi bahagia. You perlu tanya adakah saya ni dah betul-betul jaga saya punya roh? Ataupun kalau you cakap pasal soul, kita punya jiwa. Jadi kita nak tahu sama ada ya Allah, aku ni dah jaga belum aku punya jiwa sama ada jiwa aku ni dah bersih ke belum sebelum aku nak jadi soulmate orang lain jadi kita kalau tak jaga kita punya soul kita tak akan boleh jadi soulmate kepada orang lain jadi kita hari-hari tanya ya Allah macam mana dengan soul saya what is the condition of my soul right now am i having a clean soul yet Tanya dengan Allah, Ya Allah, jiwa aku ni bersih ke belum, Ya Allah. Kalau aku nak orang lain jadi soulmate aku, aku akan dapat orang yang sama. Yang jiwa dia sama juga. Macam aku kahwin dengan dia tu kira samalah great. Kita kalau cakap pasal kotor bersih, kita tak boleh tahulah pasangan kita. Kita tak boleh tengok pun orang punya hati macam mana kan. Soal hati bukan soal kita yang pegang. Tapi kita nak cakap pasal great. Mungkin kita kahwin dengan orang yang sama grade dengan kita. Grade A, grade B, grade C, grade D. Tapi sekarang ni kita tak terima. Kita lihat pasangan kita bukan sebagai to complement our religion. Kita lihat dia sebagai competitor. So kita compare dia punya religion dengan kita. Sebab tu kalau marriage with religion, you akan compare. Religion siapa yang lebih atas? Religion aku ke religion kau? Aku rasa religion aku, aku lagi tahu banyak pasal agama. Kau tak sangat aku rasa. There you go. That's judgmental marriage. Kita marriage dengan ada judgement dalam situ. So kita tak akan boleh marriage with transparency. Kita akan tengok husband kita dengan sour pandangan yang sangat um, kotor. Bukan pandangan yang bersih. Okay? So soulmate is where you want to, you know, to work on the marriage with the soul. Maknanya you nak berbetulkan diri you, hati you dan you nak sama-sama pun husband you pun membetulkan hati dia, you know, sama-sama. Sekarang kita tak boleh betulkan hati suami. So kita hanya nak betulkan hati kita, so kita nak match. So kalau kita kat atas, suami masih kat bawah, maknanya kita tahu oh masih dalam proses. So kita nak sama-sama bantu suami tu supaya dia naik juga so that kita boleh jadi soulmate. Dan Allah Maha Adil. Selagi mana orang tu jiwa dia masih you know belum out belum sama Allah tak akan kasih bersatu kan. Macam contoh Asia dengan Firaun. Ni kita cakap pasal extreme example lah. Asia tu sangat baik. Firaun tu sangat jahat. So Allah tak satukan dia orang. Tapi dulu dalam rumah tangga yang sama. They are in the marriage. And until the end. And satu of course dihancurkan oleh Allah. Dan satu diselamatkan oleh Allah masuk dalam syurga. Tapi itu example ekstrim. Kita tahu itu example yang mungkin kita boleh gunakan sebagai motivation for us to become a better wife. Walaupun dalam keadaan suami yang mungkin mencabar ataupun menguji kita punya kesabaran. Tapi adakah kita nak look at our husband as Fir'aun? Kalau you look at your husband as Fir'aun, memang you dapat perkahwinan macam tu lah. Oh dia Fir'aun, saya Asia. Mana kita tahu kita Asia? Kalau kita cakap kita asyik maknanya kita dah overconfident. Kita seolah-olah rasa kita suci, kita bersih, kita tak ada salah. Tapi kalau kita tengok suami kita, oh dia seorang hamba Allah yang mungkin belum berada pada jalan yang benar. Saya pun belum berada di jalan yang benar. Jadi sama-sama kita nak work on each with the marriage with each other to be on the right path. So kita ada sifat nak sedar diri kita. Okay, saya nak betulkan diri saya. And trust me, kita kalau betulkan diri kita dengan ilmu, dengan cinta. Dua. So maknanya dua tips yang kita perlu ada adalah ilmu first untuk kita tahu dan lagi satu cinta. So ilmu ni kita perlu tahu tentang a lot of things. Macam tentang gender intelligence, perbezaan antara lelaki dan wanita. Okay, contohlah saya cakap eh, pasal lelaki, perempuan. Okay, just this morning, actually, I wrote something, but I think I would like to read it to you. I haven't posted on social media, but I think maybe this is a good read. Okay. What I wrote today is, Fitrah lelaki ingin tunjuk ke lelakian dia gagah dan tegas. Ataupun, you know, hero. Dan dia nak direct. Maknanya dia nak dia nak tunjukkan ke lelakian dia tu, he's very direct. You know, bila lelaki tak dapat tunjuk kegagahan dia, dia akan rasa stres lama-lama lelaki tu akan jadi emotional lembik pula macam perempuan <laughs> okay this is what i wrote another one is fitrah perempuan pula ingin tunjuk ke perempuan, keperempuanan dia sifat memerlukan bantuan atau ekspresif dan bila perempuan tak dapat tunjukkan yang dia ni vulnerable, dia perlukan bantuan dia tak dapat tunjukkan sebab dia kena, ah, okay lah aku buat sendiri, aku buat sendiri, aku buat sendiri kan. Dia akan stres. Lama-lama perempuan tu akan jadi emotionally unavailable ataupun unemotional. Tak ada emotion langsung. Keras macam lelaki. Ha, masalahnya kita dibesarkan terbalik. Dan kita pun membesarkan anak kita terbalik pula. So penting tak untuk kita kembali kepada fitrah? Maknanya kita nak kembali kepada fitrah. Kita tak nak besarkan anak kita dengan cara yang mungkin kita pernah alami. Adakah kita nak salahkan mak bapak kita sebab mak bapak saya besarkan saya macam ni? Macam mana saya nak berubah? Kalau tak ada ilmu memang you tak berubah. You akan autopilot, you akan buat sama macam mak bapak you buat. Tapi dengan ilmu you tahu, oh mak bapak saya tak tahu. There you go, ilmu. Maknanya apa? The next step, saya maafkan mak bapak saya. Next ilmu, oh saya tahu cara saya besarkan anak perempuan. Oh dengan cara macam ni, dia perlukan bantuan dia vulnerable, dia cepat merajuk, dia sensitif, dia emotional. Jadi saya tahu ini anak perempuan saya macam ni. Anak lelaki saya, dia nak tunjuk dia hero, dia nak tunjuk dia boleh, dia nak tunjuk I can do it. Dia nak tunjuk dia gagah, dia nak tunjuk dia direct. Dia kadang-kadang berbual pun mungkin, you know, open. Di anak lelaki, oh saya dah tahu sifat mereka. Jadi kalau seorang ibu yang selalu kecil hati dengan anak lelaki, Agak-agak anak lelaki dia lama-lama jadi apa? Dia tak direct. Dia tak boleh nak open dengan mak dia. Tapi kalau seorang ibu yang faham, oh, okay saya faham dia anak lelaki. Dia memang kadang-kadang, you know, very active. Very, uh, I would say, um, direct. Then kita tahu, oh ini lelaki. Jadi saya dengan ilmu, saya adjust faham anak lelaki saya. Sama juga dengan suami. Betul tak? Sekarang kita cakap pasal soulmate. Nak jadi soulmate perlu faham first sekali siapa jaga jiwa. Siapa jaga hati kita, siapa pegang, siapa yang boleh adjust. Allah sahaja, bukan kita. Kita tak boleh adjust hati suami. Tapi saya tahu dia lelaki. Oh, saya faham dia lelaki. Dia direct. Saya faham dia lelaki, dia nak tunjuk dia kuat. Saya faham dia lelaki, dia nak tunjuk dia gagah. Jadi kalau dia tak dapat tunjuk, apa jadi? Dia jadi stres. Itu yang lelaki banyak saya sebab kena fikirkan emosi seorang wanita. Kalau dia hari-hari duk fikir seorang wanita, emosi isteri, emosi mak, jadi streslah dia. Sebab dia tak jadi diri dia sendiri. Dia tak boleh direct dengan apa dia nak buat. Dia tak ada freedom of choice. Cuba imagine lelaki hidup dalam rumah macam ni. Lama-lama dia jadi apa tu? Jadi pasif. Dia jadi lelaki yang sama ada dia diam, Ataupun dia emosi dia mengamuk, dia tak bebas. Dan perempuan pula, dia tak dapat tunjukkan dia emosi tu kan. Kalau aku tunjukkan nanti, aku di dikatakan lembek perempuan yang tak kuat. Padahal perempuan dia punya kekuatan pada emosi. So listen to this. Man, their logic is their strength. Woman, their logic, their, their emotion is their strength. Ni sekarang tak boleh pakai ni dua-dua. Lelaki tak boleh pakai logik kalau cakap isteri kecil hati. Perempuan tak boleh cakap emotion. Kalau cakap, is, suami cakap saya sensitif. Habis macam mana? Macam nak hidup dalam satu rumah macam ni? Macam mana you nak hidup dalam satu rumah where you cannot be your fitrah? Tak boleh jadi diri sendiri. Jadi seorang wanita ni perlu buat semua tunjukkan dia boleh. Bukankah itu sebenarnya lelaki yang nak tunjukkan? So, perempuan ni sibuk tunjuk dia boleh. Dia stres. Emotion lama-lama mati. Lelaki ni... Nak tunjuk dia boleh tak dapat. Sebab setiap kali dia cakap yang benar, cakap yang rojik, cakap yang direct, istri kaya hati saya fikir, emosi istri saya, saya diam je lah. Saya tak payah cakap apa-apa lah. So benda ni dah banyak berlaku. So it's happening everywhere. Sama bila kita nak hidup dalam rumah tangga yang tak ada fitrah? Dia bukan soal kalau kita cakap kembali roh dulu eh kepada fitrah. Ah, first, So kena tahu, firstly, kembalikan roh you kepada fitrah. Sebelum nak cakap pasal soulmate lah. You are my soulmate ke apa. Roh you kita sendiri, jiwa kita tak kembali kepada fitrah. Fitrah kita sebenarnya kita orang baik. Kita orang ada sifat penyayang. Sifat-sifat baik semua tu kita ada. Tapi dah dicalarkan, dikotorkan, di cover dengan benda-benda yang pengalaman-pengalaman pahit dengan dosa kita sendiri yang kita belum taubat. So kita tak nampak cahaya tu. So cahaya tu tertutup. Kan? Sebab tu kadang, -kadang kita ada luka sebab nak buka balik. Hati yang terluka, hati yang dilukai itu sebenarnya adalah hati yang Allah nak berikan cahaya balik. So Allah nak bagi balik cahaya tu. So Allah kena kopik dulu. Jadi sakit tak kalau kena kopik luka? Sakit. Sebab tu hidup ni kadang-kadang kita ada rasa kesakitan dalam hidup kita. Dalam rumah tangga tu ada kesakitan sebelum kita sampai ke harmonian. Ada. Tapi kita tak sabar sebab kita tak tahu your god is trying to fix your soul first before you become a soulmate to your partner. You want to become a soulmate tapi soul sendiri belum repair. Macam nak jadi soulmate tak boleh. Sebab tu kita hari-hari tak tahu sebab tak ada ilmu, tak cari ilmu, tak dapat ilmu, tak dapat repair. So setiap hari hanya menjalankan role sebab dah termasuk dalam rumah tangga. Jadi penting tak untuk kita repair dulu rumah tangga kita sebelum nak kasih anak kahwin? Kalau tak anak kita tak ada ilmu rumah tangga. Sebab tak pernah nampak dari mak bapak dia tunjuk apa-apa yang baik. So setiap hari mak bapak macam ni, ah, macam ni lah dia ikut. Dia kahwin, dia buat benda sama. Dia pula dapat anak. Again, dia dah stuck dalam rumah tangga dia. Dia panggil apa tau? Stuck in your marriage. You are stuck in your marriage. Can you imagine? You dah, start, dah dah kahwin dah, dah dapat anak dah, dah stuck nak buat apa? Duduk dekat larang marriage tu. Jalankan role setiap hari. Suami pun tak tahu tengok muka isteri tu kalau masam kenapa. Isteri mana ada masam tu bukan normal. Kalau setiap hari hantar anak sekolah muka tak ada senyum. Maknanya apa yang mati tu? Badan dia masih hidup, masih boleh hantar anak pergi sekolah. Yang tak hidup dia punya emotion. So dia emotionally exhausted. Dia bukan physically exhausted. Physical memang kita akan penat. Sebab kita memang bergerak. And penat kita tu ibadah. Walaupun kita penat. Tapi emotionally exhausted boleh jadi dosa. Betul tak? Sebab kalau emotionally exhausted boleh jadi marah, sedih, dengki, sakit hati, kecil hati, dendam. Itu semua dosa. Kalau physically kita yang penat, itu ibadah. Sebab kita buat benda, kita jaga anak, kita lakukan perkara-perkara kat rumah, kerja rumah. Jadi when you are emotionally healthy, you punya physical work is easy. Because bila hati tenang, macam tadi kita pernah cakap, Robish, roh ni, saudari. Ya Allah, tenangkanlah dadaku. Lapangkanlah dadaku. Wayasirli amri. So wayasirli amri tu physical kat luar. Yang kita nak memperbetulkan tu jiwa kat dalam. So bila kita betulkan jiwa yang kat luar tu jadi lebih mudah. Sebab ditolong oleh Allah. Jadi saya first dah tahu, okay first, soul saya siapa jaga, Allah jaga. Saya repair dulu soul. Lepas tu kita tengok pula soulmate saya ni, okay. Saya kena faham dulu. Dia lelaki, dia nak direct, dia nak buat keputusan, dia nak ada freedom of choice. Dia tak dapat buat ni semua. Okey, kalau kita cakap oh tapi husband saya dapat dia seorang yang tegas, hari-hari nak marah, hari-hari nak ni. Adakah lelaki yang marah tu lelaki yang gagah? No. Itu lelaki bahagian emosional. Itu bukan strong man. Strong man tak emosional. Ada dua kategori weak man. Satu emosional, satu pula marah-marah. Emosional sedih, emosional marah. Dua-dua emosional. It's not emotional intelligent. So lelaki yang ada emotional intelligence dia tak marah. Dia tahu perempuan ni ekspresif. Go back eh, go back to the fitrah tadi. Okay. So dia tahu perempuan ni ekspresif. Dia tahu perempuan ni vulnerable. Dia tahu perempuan ni mudah merajuk. Dia tahu perempuan ni sensitif. Dia dah tahu ini sifat wanita. Jadi dia dah tahu dia jadi lelaki gagah, dia tak terkesan. Dia jadi logik. Jadi kalau perempuan ada ilmu, lelaki ada ilmu, selamat rumah tangga. Kalau satu ada, satu aja ada ilmu, tak apa. Lebih baik daripada dua-dua tak ada ilmu. Kalau satu ada ilmu, mungkin dia share-share sikit. Mungkin kalau dia tak share pun, dia punya akhlak makin lama, makin berubah, makin faham suami. Jadi, Allah akan bantu suami tu untuk faham juga. Tapi kadang-kadang dua-dua ada ilmu, tapi bergaduh pula. Sebab rasa dah pandai. Selagi mana kita dua-dua masih rasa kita pandai, itu maknanya masih intellectual marriage. Dia belum ada emotional marriage. Emotional marriage Dia tak rasa dia pandai. So ada physical marriage yang tadi. Role mate. Setakat menjalankan tanggungjawab. That's it. Tak ada jiwa. Jiwa dia tak disatukan oleh Allah. Itu jawapan dia sebenarnya. Jiwa kita tidak disatukan oleh Allah. Walaupun sebenarnya ada Allah dalam hidup kita. Tapi sebab kita ada dendam. Jadi hati kita tu belum disatukan. Jadi kita kita tak boleh satukan dengan pasangan. Kita masih ada dendam dengan pasangan. Macam nak macam nak satu. Jadi saya perlu maafkan dulu pasangan saya kalau saya nak jadi soulmate kan. So first sekali tadi physical marriage. Setakat menjalankan role. Dan kedua pula intellectual marriage. Maknanya dia fikir pasal status pula. Lagi kaya, lagi macam material. Yang penting ada improvement dalam apa-apalah. Kerja, rumah, anak-anak make sure dapat skor A, exam, bagus, kerja dia. So, they are focusing on the status tu. Focusing on the upgrading. Upgrading luar. Tapi dalam tak upgrade. So, lama-lama anak tu jadi mangsa lah. Sebab mak suruh belajar, mak suruh semua dia akan buat. Tapi perkahwinan tu hanya upgrade dari segi luaran. Tapi dalam dia tetap tak rasa bahagia. Sebab jiwa kan kat dalam kereta kat luar. Kan berapa lama you boleh happy kalau bawa kereta baru? Sekejap je kan? Kalau kotor, lepas tu nak bersihkan, lepas tu dah rasa nak beli kereta baru pula kalau dah rosak ke apa. Jadi bahagia yang tak kekal. Tapi kalau jiwa you tu bahagia, you akan tahu okey. Saya fix yang kat dalam ni. Jadi kalau kat luar saya ada apa-apa cabaran, saya boleh mengatasi cabaran kat luar. Sebab kat dalam ni dah okey. So kita repair dulu kita punya soul. Repair dengan Allah. Kita benar-benar connect balik dengan Allah. Baru kita boleh repair marriage. Okay. So insyaAllah we'll see each other again on next week. Okay. Hopefully that everything that we talk about dapat memberikan sedikit sebanyak you know kesan kepada rumah tangga yang date. Cuba kita hidupkan balik dengan hidupkan hati kita. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala.